Wes. Speaker besar. Jangan ni kan. Tu aku rekam. Ha. Lu. Kamu buat? Ya, Pak. Halo, saya. Aku dah rekam masak. Masak. Lagi rekam masak ini. Gimana? Ini.
Tadi emang mana? Ya ke tengah tengah kamu ini tadi lebih sedikit. Hei. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ya.
Thank you.
Saya pulang. Ya, boleh. Thank you.
Baik, 1 jam udah, Pak. Eh, 1 menit, 1 jam. Lagi. Apa, Pak? Apa, Pak? Lagi, Pak. Bau 593. Ping loro. Kurang lebih. Memang enak lebih. Hah? Walan yang tebal. Kamu tak ketok ke separo. Separo. Cantik. Oke, lock. 684 ya. Cantik ya. Cantik.